sana panas. Pada aku dia parking berterabur. Wah, nampak meriah. Nampak ramai kat sini. Bina. Siapa yang pegang bina? Eh, ya, aku tengah sibuk ambil video ni. Mana buku-buku kau orang? Cuma nampak bontot je ni. Ha? Nampak bontot je. Ih, ada baby. Ah, anak dara, turun. Anak dara turun lah. Oh, oh. Oh, parking je, parking je. Oh,